Halo, assalamualaikum guys. Assalamualaikum guys. Hari ini kita nak pergi hantar mixer. Dapat projek baru. Kat Johor baru. Okay guys. Jom enjoy. Assalamualaikum. Ini pun memang banyak kereta lah guys. Banyak kereta nak keluar tak boleh. Kereta banyak, hari ini pergi seorang. Budak Nepal tu ada kat kilang, kena servis genset tak boleh hidup, api tak ada, current apa semua tak ada, tak boleh start engine, kena servis kat kedai kilang lah. Ok guys, kereta banyak guys. Okay, kita pelan-pelan keluar. Okay guys. Apa kabar semua? Raya kat rumah kawan 10 hari bulan. Tapi raya macam mana ni kerja guys. Alhamdulillah dapat kelonggaran sikit. 15 hari bulan pasal malam pun dah boleh start, boleh buka. Lama dah tak pergi pasal malam ni jalan-jalan. Okay guys, see you again guys. Singapura tak boleh masuk guys. Singapura tak boleh masuk. Baru dapat projek baru, tengah-tengah bandar guys. Tengah-tengah bandar Johor Baru. Menara Kilang. Tengah-tengah bandar guys. Itu dia. Kena hantar mixer. Tengah bandar guys. Tu bangunan dia. Okay. Johor Baru sebelah dengan Johor apa, Singapura. Bandar. Pusat bandar Johor Baru. Dapat projek dia guys. Okay guys, subscribe, jangan lupa tekan butang lonceng. Semua itu percuma, free dan gratis guys. Okay, see you again. Assalamualaikum.